mana budak-budak ni tak balik lagi? Dah hujan. Cepat, kita buat kapal banyak-banyak. Macam tanah je aku lipat ni. Susanti, mari kita balik. Sudah hujan. Ya, yuk. Sebelum hujannya lebat. Korang nak balik macam mana? Habis basah nanti. Saya ada baju hujan. Cantik kan? Asyik. Aku juga punya. Apa lagi tunggu? Jom mari! Itu kapal sudah siap sedia. Jom kita buat parit. Jom! Oi, apa main hujan tu? Pergi balik. Nak baliklah ni. Cepat. Tak boleh jadi ni. Rose? Rose! Hah? Pergi cari adik-adik kau. Manalah dia orang tak balik-balik. Risau, Opa. Baik, Opa. Seronoknya main hujan. Amboi, baru nak balik. Menyusahkan orang je. Buat Opa risau. Dah tu. Syukur korang dah balik. Habis basah kuyup. Pergi mandi cepat. Nanti demam.